Cuba nak buka. Yes. You. Asyik tak ada tenaga nak buka. Take care. Feeling good. Apa tu? Pamplet. Wow. Apa tu ah? Multivitamin lah. Dapat free. Centrum Silver. Okay, lagi-lagi. Itu saja. Oh, itu saja. Kita dapat 2 pack. Tapi 2. Goodbye. Eh, mak kau kau jatuh. Fry. Tengah tunggu ice cream. Kasih ubat. Apa dia lagi? Nah, dia buat nektar. Lepas tu rasa ubat omak.